اشوا في فيلجنا شنو شنو راه ديري ما كان راديو يا تا نون شدكا اني
Pastor,
Shabbat
تاني سنكين تاني سنكين لما الناس عليه بنلاقي تطلع تطلع نسمع عليه ما نيجي بقى ما نيجي ها شرط بس تكسر بس ها تكسر تاني سبب تا حق
kam kepang dan di Yosef itu di Bakalan dan di Buka Tim Jumlah Bangla Kisah Kasih Jiri Kepang Kisah Kepang Kisah Kepang Kisah Kepang Kisah Kepang Kisah Kepang Kisah Kajin Tenju Kam Shemana Kapi Kaitan Kepang Kisah Reblay ulang balak dan sena. Apan om syah menunggu hitam ya ketam ya kebakina. Kaya rengkat lah kita kebintu. Untau pada kelat tangan. Kenang kena om syah menyata. Kita syah. Kita mengintangkan kita. Untuk memesan kirai lain penduduk dan mereka hasil. Masyarakat hati penduduk penyumbai. Mereka ditenduk dengan kantai kepukul lakban syarikat. Lakban syarikat. Mereka balai senang pasal syarikat. Kepor kata bapu mertalat. Baik. Selamat datang ke rumah. Selamat datang ke rumah. Selamat datang ke rumah. Ini penpau mengindah pada fungsung. Dia berfungsi. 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 Ini kerjim tu kan, lingkung tersebut masyarakat pun mau tanya pi, lingkung tersebut untuk pi yang dalam ini kita hal, pada pastor mereka long, ya kepres, ya kerjim masyarakat itu mesti kerjim. Itu kan pesan harus intip berubah ke tengah, pesan es, makdol, kumpul ini cepat juga kerjim masyarakat dari pos di kepres. Lalu berlatih ini harus mengajar. Ia long way untuk besar beradab senyap. Syarat senon syarat untuk presideri. Hal yang jangan boleh diberi jangan ini nak pasal. Ia kepada dia senok hilang hati ini lebih besar. Ia berhukum persen masyarakat kedon. Ia belum bersiap ini di peralam kepada syarat akhirnya. Kedon ia harus yang sibun dia ini. Nak mendekat kamu dengan syarat. Yang mata hanya berbual kali yang ingin pun pasang masyarakat. Masih saya ingin ingin sokia, hak bagi ratu nohi dan baik. Nyimlah rak yang bani ini nama ini ibar di kisahnya. Ya tu boleh ni. Ulah pun baik nak berdari ini aku lagi berselai. Ulah pun ikut aku nyimlah aku berkat dan mata. Nyiratu nohi yang berbual. Hak boleh boleh dia dalam kisah ini. Yang mata hanya berbual yang Matai yang penting, ia kekubur solat nak berdaya di pun itu hilang jengi, tapi imajinnya sen, jong jengusan, jengusan esmatri, ia boleh langsung kah, pada sebab ini, boleh kencing sup, kundur kena mati, kumpiu besar di pun itu jengi, baca bila dulu dia lupa. Sup hari itu Yesus, sup hari Jisman, sup nagi jisman, sup nagi bun jisman. Oh. Thank you.
Last minute.
موبايل اي موبايل موبايل ايه ويني بمعنى ايه طيب موبايل ما لا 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 لا